bahan-bahannya ialah bawang merah, bawang putih, halia, serai, daun limau, kentang, tomato, serbuk kunyit, ayam dan juga asam keping. Alright? Dah ready kita nak masak? Belum. Tumbuk bawang dulu. Cikgu tumbuk ya. Udah masak lemak, Wak? Bila? Sekejap lagi. Tak buatlah buat. Dih. Tak boleh lihat. Pandai cikgu tumbuk. Pandai kan? Mari anak murid. Mari anak murid. Cepatlah. Anak murid saya tak nak masuk. Cepatlah. Cepatlah. Jangan jadi macam anak murid saya tu ya. Saya dah tunjuk-tunjuk. Minta tumbuk dia tak nak pula. Jangan jadi macam dia. Dia datang tak? Sini. Tengok skin. Mak cik hanger. Okey kawan-kawan, kita masukkan kawan-kawan pula. Jangan anggap saya kawan. Saya cik bawa. Betul. Harap cikgu ni tak masuk. Saya bukan kawan awak. Okay. Tengok pandai ni macam ilmu. Ni halia dah ada? Belum. Masukkan. Halia tu jangan tumbuk hancur sangat. Halia tu pecah-pecahkan sahaja. Ni semua ke? Tak. Itu untuk udang sekali. Dah. Okay. Sekejap, sekejap. Beliau tak sabar. Kita kena panaskan minyak dulu. Tak ada minyak. Panaskan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Panasnya nanti tak tutup. So ni. Apa tu? Silau. Tak boleh. Angin tak masuk. Okey. Panaskan minyak. Jangan panaskan hati ya. Tak nak. Jangan panaskan hati. Panaskan minyak. Lepas tu, serai pun kena pecah-pecahkan macam tu. Okey? Set. Dah panas dah tu. Masukkan. Kalau petang ni saya nak turunkan kawan saya boleh. Bawa ke mana? Pergi pasal sini. No. Ini pakai tembak. Dalam ada gambar. Ada apa pun kat pasal sini tu. Okey, panaskan minyak. Nah. Dek, ya nak. Masukkan bawang yang kita dah tumbuk tadi. Okey. Aduh kacau. Nak dekatkan lagi ke? Ini tunggu untuk untuk udang. Nampak tak? So eh, nanti kan tak tunjuk lagi apa kita buat. Biar lagi dulu. Ni. Apakah ini anak murid? Apa dia? Apakah ini anak murid? Ini ayam. Chicken. Pandai. Kita masukkan chicken. Aduh. Lepas tu kita cikgu tengah buat apa ni murid-murid? Selepas masuk ayam, cikgu buat apa murid-murid? Apakah perbuatan cikgu? Pandai Afika. Pandai, gaul-gaul. Kecam-kecam. Kecam-kecam. Jadi cikgu tadi ada kan? Oh, cikgu lupa. Satu bahan cikgu lupa letak. Cik teka, apakah bahan-bahannya? Okay, sebenarnya bukan dia cikgu. Diamlah. Bukan cikgu masak. Cikgu dah senang ni. Cikgu pergi, cik. Lepas tu lupa. Cikgu lupa kena denda. Okey, nak denda apa murid-murid? Sampai hati nak denda cikgu. Cikgu merajuk nanti. Tak nak buat live. Ajar masak lagi. Ajar luka. Cikgu tetap merajuk. Okey.
kacau sampai ayam tu kering. Dah sikit. Tak ada dah. Dah satu je lah. Tak nampik. Aduh, kalau pedas tak nak makan. Tak pedas. Mana cili padi tu, Ustaz? Cili padi tu saya tak lembut pun. Masuk itu je? Aduh, nak buat gano lah. Cuba teka, cikgu lupa masukkan apa. Hello, kenapa suara? Bukan masukkan. Cikgu lupa letak, tunjuk apa. Sekejap lagi cikgu tanya soalan. Sekejap lagi cikgu tanya soalan. Get ready. Biar dia kering dulu. Dia warna merah. Dia warna merah. Okay, cikgu tanya ya. Cikgu tanya ya. Ready tak? Ready tak bagi cikgu tanya dulu? Cikgu nak kena sediakan rotan. Cikgu nak sediakan rotan. Okay. Cikgu tanya ya. Ni. Ini apa murid-murid? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Cepat. Dah hangus pula ayam aku. Cili padi. Okey. Satu cukup. Sepatutnya tumbuk dengan bawang tadi. Tapi dah terlambat. Masukkan je lah nanti bila dah letak air. Sekarang kita letak air. Air. Jangan letak air teh hijau. Letak air paip. Jangan letak air susu. Jangan letak air bandung. Jangan letak Milo. Kalau macam cikgu, cikgu suka Milo. Cikgu terpaksa kawal diri cikgu supaya cikgu tak letak air Milo dalam masakan cikgu hari ini. Okey. Cikgu kena buat orang ni. Okey. Kita letak air. Air apa ni eh? Bukan air masak, air paip. Okey. Dia masukkan air dia ada biarlah dia sekat dia tu. Biar dia mendidih sekejap. Dia punya sukatan macam tu. Dia punya sukatan begitu. Okey. Terus kita masukkanlah cili ni. Ni cili ya. Satu dah cukup sebab itu pun dah pedas. Lepas tu kita masukkan kentang. Lepas tu kita letak daun limau purut. Yang murid-murid teka tadi. Bijaknya. Masukkan. Masukkan semua. Daun limau purut ni. Wanginya. Masukkan je semua. Lepas kita masukkan ni. Satu je. Asam keping. Masam kan. Satu je. Dan hujung-hujung sekali kita masukkan serbuk kunyit. Untuk memberi warna pada masakan kita. Lepas tu kita faham kecam. Faham murid-murid awak? Ha? Murid-murid awak faham kata. Faham tak murid-murid? Murid-murid faham tak? Okey. Faham. Pandainya.
Oh, kita nak masak udang masak lemak pun kuning juga. Ha, ya. Okey, biarkan dia mendidih di sini. Masukkan sedikit gula dan garam. Dah siap. Lepas kita masukkan garam, biarkan dia. Biar dia mahal. Kita tiup-tiupi. Okey, sekarang biarkan dekat situ. Ready tak untuk resepi yang kedua? Ready tak untuk resepi yang kedua? Ready tak? Aduh. Oh, memang tinggi lagi kan? Astagfirullahaladzim. Memang tinggi. Cikgu okay, membesar hari ni. Tomato, kita masuk ujung-ujung. Tolong potong apa? Ini bahan untuk udang masak lemak. Why? Why you lari? Udang masak lemak. Bukan itu lari lah. Alah buruk. Udang masak lemak. Ready tak? Bahan-bahannya udang untuk masak lemak. Bahan-bahan untuk udang masak lemak. Dah ready ke, murid-murid? Dah ready ke? Dah ready ke belum? Okey, dah ready. Bahannya ialah... Deh, Yena. Bawang putih, bawang merah, cili besar, selai kenapa ke metod sangat? Satu lagi kita tambah. Maaf, ada gangguan. Aku tadi kan satu. Orang masuk. Cikgu ulang. Bawang putih, bawang merah, cili besar dan serai. Okey. Cili besar, serai, bawang putih, bawang merah. Cili padi pun boleh. Tapi cikgu tak makan pedas. Cikgu guna cili besar. Dan cikgu ada soalan. Ini apa, murid-murid? Ini apa? Ashley, are you okay? Ini apa? Pandai! Ini namanya buah keras. Tapi tak keras. Ha. Ini buah keras. Untuk buat apa? Buah keras ni untuk buat apa? Cepat, bagi cikgu rasa bangga adanya anak-anak murid yang bijak. Cepat. Cepat. Untuk bagi rasa apa dan untuk buat apa? Untuk pekatkan kuah. Pandai. Untuk melemakkan. Bijak. Yeay. Pandainya. Pandainya cikgu banggalah. So, sekarang ni kita kena tumbuk dia. Tumbuk. Banyaknya pula ni. Kawan ni. Tumbuk semuanya. Sekarang ni cikgu pula ambil alih untuk tumbuk. Cikgu tak sangka anak-anak murid cikgu semuanya bijak. Tumbuk dulu. Nanti cikgu tunjuk bahan selepas itu. Lepas ini. Itu ke ini? Bahan selepas ini. Ah. Cikgu kena konsentrate dulu. Udang dalam 10 ekor je. Kan? Tak sampai. 8 ke 10 macam tu je. Lebih. 15. Oh, 15. Mama saya cakap 15. Guru besar. Ah, guru besar. Dia adalah guru besar. Thank you.
damagekan dia. Betul-betul hancur. Terpecah hati orang yang putus cinta. Ah, gitu. Kenapa saya nak beli bunga yang besar? Sambil masak yang ni kan, ayam pun dah masak. Sekejap lagi cikgu tunjuk hasilnya. Buah kerasa tumbuk sekali. Ya, semua bahan yang cikgu tunjuk tadi tumbuk sekali. Bawang merah, bawang putih, cili besar, buah keras, semua tumbuk sekali. Tak ada. Ambil di bawah ni. Macam biasa, ada satu bahan yang cikgu terlupa. Tak, cikgu bukan tukang masak. Sekejap lagi cikgu tunjuk. Biar mana. Masuk ni lah. Okay, bila ayam tu dah almost masak, sikit lagi, hampir, kita letaklah tomato. Pusing sikit. Pusing sikit. Ini apa? Kacang panjang, pandai. Okey, kita nak masukkan dalam. Gulai udang. Masuk dia ada. Kacang panjang dah kosong-kosong. Tak tahan lama. Jadi bagi kan? Yes. Saiz kena macam ni. Macam mana itu? Dah pun. Ini saiz dia. Potong macam ni. Ini apa? Murid-murid. Ini apa? Baik. Ini apa? Pandainya Haziq. Pandainya Haziq. Cikgu senyum. Pandainya Yenisik. Kenapa macam pelik nama anak murid cikgu ni? Cikgu nak sebut pun susah. Kacang belum mak di dapur kan? Haa. Mesti Haziq selalu beli barang dapur untuk mak dia. Okey. Mana dia try mak ni? Kenapa banyak ni dah cukup satu? Tak suka. Kenapa ni? Kenapa ni? Minas. Saya nak makan. Makan ke kat sini? Okey. Oh, ini santan kena ada. Untuk masak udang masak lemak mestilah kena ada santan. Kalau dulu-dulu perahlah, perahlah kelapa. Sekarang tak payah, okey? Kenapa nak lalu? Nak. Dah. Dah. Dan mestilah kena ada udang. Barulah jadi udang masak lemak. Okay. Jom kita start. Ha? Sikit. Jangan banyak-banyak. Sebab kita masak sikit. Kenapa nak cakap berbisik? Celur kau? Celur kau?
kucing. Banyak ni minyak ni. Goreng kari tak. Goreng kari. Bagi kari ni. Bagi kuah je. Tanda diri dulu. Tak suka je. Dah cukup masin kan? Belum masin. Masin. Okey. Pakcik. Okey kan ni? Dia berlari tadi? Oh, okay. Tapi tak tahulah berlari sebab apa. Kena kejar dengan diorang ke? Pandai! Tumis! Pandainya! Mesti periksa nombor satu. Ha-ha, guru besar cakap mesti periksa nombor satu. Kalau semua pandai nombor satu, macam mana? Oi, ni pangkat. Kecap. Kacau dia. Sampai dia betul dari. Macam ni rupa dia. Aduh. Eh, tinggi betul ke? Astaga. Ah, tinggi ni. Biasa tak kena? Ya. Apa kelipa? Memang saya tinggi. Tuh, rupa dia. Lagi dia betul-betul garing. Kalau nak pecah, tunggulah banyak. Ini. Ah, tahu dia, tahu dia. Lagi cantik kalau dia. Ini ayam. Ayam asam-asam tadi. Cuma berkuah kan? Ada orang nak ayam masak lemak. Eh, udang masak lemak. Ada orang nak ayam. Saya nak ayam. Saya tak nak udang. Saya nak masin dia. Ya, dah tu. Kita tunggu. Kentang ni lembut. Lepas tu dah siap dah. Very simple. Tapi cikgu hari ni sangat simple. Ini bagi dia betul-betul garing ya. Jangan malas. Kalau malas, tak sedap. Jangan malas. Dah masuk air? Kena bagi tahulah. Air sikit je. Air panjang. Kena bagi tahu. Jangan tak bagi tahu. Air semati. Okey. Kena cikgu besar letak air. Sikit je. Letak air. Jangan letak air hujan, jangan letak air mata, jangan letak air baking, air apa benda? Baking benda soda. Air berkarbonat. Boleh letak air biasa. Lepas tu, letak santan. Sikit ni kuah dia. Tak banyak-banyak, tak makan habis. Tak, santan. Eh, kuah, kuah. Cukup. Udang banyak mana je. Udang kurus. Kalau tak nak kuah, okey saja. Tu. Ya, dia pergi dulu. Naik minyak. Dia naik minyak. Dia naik minyak. Ngamuk dulu. Okey. Dia ada. Mendidih. Dah mendidih. Masuklah udang. Eh, jangan. Buat air udang ke luar. Okay. Tak. Kacang. Buncis dan juga kacang panjang. Ini letak ni. Apa benda ni? Asam keping. Dah siap. Letak garam dan gula. Sikit. Gula kena. Cukup. Dah siap. Ha, tengok tu. Dah siap. Cukup dua resepi untuk hari ini.
Merah pun tak berana. Dadah. Yeay, dua-dua lauk dah siap. Ayam masak asam, udang masak lemak, cili padi pun dah siap. Best ya. Mas, masak yang malas, jangan tinggal. Sekejap lagi kita boleh mamam. Okey, dah siap dua resepi hari ni, ayam masak asam dengan udang masak lemak. Memang sedap. Okey. Tambah cili sikit lagi sedap. Nampak merah-merah. Bukan sedap, nampak cantik. Nampak cantik. Okey. Dah siap.